PAS belum membuat keputusan muktamad berhubung logo yang akan digunakan parti itu pada pilihan raya umum ke-15 atau PRU-15. Timbalan Presiden PAS, Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, perkara itu akan diteliti dalam perbincangan walaupun parti berkenaan pernah menggunakan logo Perikatan Nasional atau PN ketika bertanding pada pilihan raya negeri atau PRN Johor dan Melaka sebelum ini. Katanya, ada pandangan setiap cadangan daripada beberapa pihak, namun parti belum membuat keputusan dan akan membincangkan perkara itu. Beliau berkata demikian kepada pemerintah pada majlis pelancaran projek pemuliharaan Muara Sungai Mercang dan projek pengawalan hakisan pantai di Pantai Marang di Dewan Civic Mercang di Marang, Terengganu hari ini. Ditanya bila perbincangan berkenaan akan dilakukan pula, Tuan Ibrahim yang juga Menteri Alam Sekitar dan Air menjelaskan, apabila sampai masanya, insya-Allah. Media semalam melaporkan pengurusi PN Tan Sri Mudin Yassin berkata, Bersatu dan PAS sudah membuat keputusan sebelum ini untuk menggunakan logo PN pada PRU-15. Muhyiddin yang juga Presiden Bersatu sebelum ini dipetik berkata, perkara itu turut disetujui Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang. Kita guna dua logo Perikatan Nasional dan dua pilihan raya besar. Satu di Melaka, satu di Johor. Dan kita guna logo Perikatan Nasional walaupun calon PAS.